Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kami dari kumpulan lima terdiri daripada Ain, Adela, Kriti, Anis dan saya sendiri Aini, Mei, Iza serta Suzanne. Hari ini kami akan membincangkan tajuk tugasan kami iaitu etika dalam adat resam dan perayaan dengan memberi fokus kepada tamadun Cina dan tamadun India. Jadi sebelum kita teruskan, saya akan menerangkan secara ringkas Um, mengenai kepentingan etika dalam konteks masyarakat. Secara umumnya, Malaysia merupakan sebuah negara berbilang kaum yang kaya dengan adat, um, budaya dan tradisi. Masyarakat di negara ini menyambut pelbagai perayaan seperti Hari Raya Aidilfitri, Tahun Baru Cina, Deepavali, Gawai dan Keamatan. Kepelbagaian budaya ini menjadikan Malaysia sebuah negara yang unik dan harmoni. Namun begitu, keharmonian ini tidak akan tercapai tanpa amalan etika dalam kehidupan seharian. Um, jadi etika berperanan sebagai panduan tingkah laku manusia bagi membentuk ahlak, adab dan nilai moral dalam masyarakat. Etika dalam adat resam dan perayaan membantu mengekalkan persefahaman antara kaum, menghormati perbezaan budaya dan memperkukuh perpaduan. Oleh itu, Etika bukan sekadar nilai peribadi tetapi turut menjadi asas kepada identiti budaya dan keharmonian negara. Baik, untuk meneruskan pembentangan, saya menjemput Ain untuk menerangkan fokus kajian kami. Dipersilakan Ain. Ya, baiklah, seterusnya saya akan terangkan tentang fokus kajian kami. Kajian ini meneliti peranan etika dalam adat resam dan perayaan masyarakat Malaysia. Etika boleh dilihat sebagai asas penting yang membentuk cara masyarakat mengamalkan nilai-nilai murni dalam kehidupan seharian, terutamanya ketika menyambut sesuatu perayaan. Fokus utama kajian ini ialah kepada tamadun Cina dan tamadun India kerana kedua-dua tamadun ini mempunyai sistem nilai dan kepercayaan yang kaya dengan pengajaran moral dan etika. Selain itu, kami juga menghuraikan nilai-nilai etika yang diamalkan dalam perayaan masyarakat seperti nilai hormat, kasih sayang dan tolong-menolong. Akhir sekali, kajian ini turut menjelaskan bagaimana etika dapat membentuk perpaduan dalam masyarakat berbilang kaum di Malaysia. Et, nilai etika yang dikongsi bersama inilah yang membantu kita hidup harmoni walaupun berbeza agama dan budaya. Baik, terima kasih Ain. Tapi sebelum kita teruskan, saya ada satu soalan ringkas. Pada pandangan Ain, apakah risiko jika sesuatu masyarakat tidak mengamalkan etika dalam adat resam dan perayaan? Okay, terima kasih Ain. Okay, pada pandangan saya, jika etika tidak diamalkan, ia boleh menyebabkan salah faham antara kaum, so ia akan hilang rasa hormat dan konflik sosial. Ini akhirnya menjejaskan perpaduan masyarakat di Malaysia. Terima kasih. Baik, terima kasih Ain atas penerangan tersebut. Seterusnya, bagi menjelaskan gambaran yang lebih jelas tentang hala tuju um, tugasan ini, saya menjemput Mei untuk membentangkan fokus kajian yang menjadi asas kepada analisis kumpulan kami. Dipersilakan Mei. Terima kasih Aini. Salam sejahtera semua. Saya Mei dan saya akan menerangkan tentang pengenalan etikat teras tamadun Cina dan India. Etika bukan sahaja satu perkataan, tetapi ianya adalah asas pembentukan tamadun. Dalam tamadun India dan China, etika berperanan sebagai teras yang membina moral, membimbing tiga laku dan mewujudkan keharmonian sosial dalam masyarakat. Kedua-dua tamadun ini dibangunkan atas falsafah etika yang sangat kukuh dan mendalam. Dari ajaran Confucius dalam tamadun China hingga ke prinsip Dharma dalam tamadun India, Semuanya menekankan nilai-nilai murni seperti hormat menghormati, kejujuran, tanggungjawab dan kebijaksanaan. Kesimpulannya, etika dalam tamadun Cina dan India bukanlah sesuatu yang statik atau ketinggalan zaman, malah menjadi panduan hidup sehingga hari ini. Sekian terima kasih. Terima kasih Mei. Setelah mengetahui skop kajian, kita beralih kepada asas pembentukan nilai etika dalam tamadun yang dikaji. Pembentangan seterusnya akan dimulakan dengan tamadun Cina. Uh, untuk itu dipersilakan Adila untuk menghuraikan etika teras dalam tamadun Cina. Dipersilakan. Terima kasih Aini. Hari ini saya akan menerangkan tentang etika teras tamadun Cina. Etika dalam tamadun Cina sangat dipengaruhi oleh ajaran Confucius yang memberi penekanan kepada hubungan sosial dan juga keharmonian masyarakat. Ajaran ini juga membantu setiap individu memahami peranan mereka dalam menjaga keseimbangan sosial. Dalam ajaran ini juga terdapat lima jenis hubungan sosial utama iaitu yang pertama adalah pemerintah dan rakyat, suami dan isteri, ibu bapa dan anak, adik-beradik serta rakan dengan rakan. Setiap hubungan ini menekankan nilai hormat, tanggungjawab, ketaatan dan juga kesetiaan yang mana menjadi asas kepada masyarakat yang stabil dan juga harmoni. Selain itu, etika masyarakat Cina juga berpegang kepada lima sifat mulia atau wucang. Yang pertama adalah Ren, kemanusiaan dan belas kasihan. Yi, kejujuran dan keadilan. Tiga adalah Li, adab dan kesopanan. Zi, untuk kebijaksanaan dan Akhir sekali izin, amanah dan kepercayaan. Kesemua nilai ini untuk membentuk panduan hidup untuk melahirkan masyarakat yang berakhlak dan juga beretika. Sekian bahagian saya. Terima kasih. Terima kasih Adela atas penjelasan yang begitu teratur. Seterusnya, kita beralih pula kepada Tamadun India iaitu Tamadun kedua yang menjadi fokus kepada kajian kami. Priti akan membentangkan etika dalam Tamadun China. Eh, Tamadun India, sorry serta penerapannya dalam perayaan masyarakat India. Di persilakan kriti. Terima kasih Aini. Hai semua, saya akan menerangkan tentang etika teras dalam tamadun India serta bagaimana nilai-nilai ini diterapkan dalam perayaan masyarakat India. Dalam tamadun India, nilai etika banyak berakar daripada ajaran Dharma, iaitu prinsip moral dan tanggungjawab terhadap diri sendiri, keluarga dan masyarakat. Ajaran Dharma ini mengajar kita untuk hidup dengan jujur berdisiplin dan berbuat baik kepada orang lain. Perkara ini dapat dilihat dengan jelas dalam perayaan utama masyarakat India seperti Dipawali, Taipusam dan Ponggol. Perayaan-perayaan ini bukan sahaja bersifat keagamaan tetapi juga membentuk kepribadian dan hubungan sosial dalam kalangan masyarakat India. Sebagai contoh, dipawali melambangkan kemenangan kebaikan mengatasi kejahatan serta cahaya mengatasi kegelapan. Melalui perayaan ini, masyarakat India mengamalkan nilai seperti kejujuran, kasih sayang, tolong-menolong dan kebaikan hati. Sebelum dipawali, rumah akan dibersihkan dan dihiasi dengan kolam atau pelita. Ini melambangkan kesucian, kebersihan dan semangat baru dalam kehidupan. Selain itu, semasa dipawali amalan bermaaf maafan menziarahi keluarga dan bersahabat, sorry, menziarahi keluarga dan sahabat serta berkongsi makanan menunjukkan nilai persaudaraan dan rasa hormat antara satu sama lain. Amalan ini juga membantu mengeratkan hubungan sosial dan mewujudkan suasana harmoni dalam masyarakat. Dalam perayaan seperti Tai Kusam pengganut menunjukkan disiplin diri dan ketaatan spiritual melalui pantang larang dan pengorbanan. Ia menggambarkan nilai tanggungjawab moral dan keikhlasan hati yang menjadi tunjang penting dalam kehidupan masyarakat India. Secara keseluruhannya, etika dalam tamadun India menekankan keseimbangan antara spiritual, sosial dan moral yang membentuk masyarakat penyayang, berdisiplin dan berpegang kepada nilai kemanusiaan sejagat. Terima kasih. Terima kasih Kriti atas perkongsian ter ter tersebut. Kita teruskan pembentangan dengan melihat bagaimana nilai etika diterapkan dalam perayaan masyarakat Cina. Untuk itu, saya menjemput Anis untuk menerangkan amalan etika dalam perayaan Tahun Baru Cina dan perayaan Kuih Bulan. Dipersilakan Anis. Terima kasih Aini. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Uh, seterusnya saya akan menerangkan tentang etika dalam tamadun Cina. Etika dalam tamadun ini dipengaruhi oleh tiga ajaran utama iaitu konfusianisme, taoisme Taoism dan Budi buddhism. Okey, ketiga-tiga ajaran ini menekankan pentingnya keseimbangan dan keharmonian sosial dalam kehidupan masyarakat. Uh, dalam ajaran Confucius, terdapat tiga nilai utama yang menjadi asas kepada etika masyarakat Cina, iaitu Ren yang bermaksud kemanusiaan, uh, ia menekankan sifat belas kasihan dan tolong-menolong. Li iaitu sopan santun dan adab dalam pergaulan, Xiao uh, yang bermaksud uh, hormat kepada ibu bapa dan orang tua. Secara keseluruhannya, etika tamadun Cina menggalakkan kehidupan yang berdisiplin, beradab dan harmoni antara individu serta masyarakat. Ha, antara contoh perayaan penting dalam tamadun Cina ialah Tahun Baru Cina dan Festival Kuih Bulan. Tahun Baru Cina menekankan nilai kekeluargaan dan hormat kepada orang tua. Amalan yang biasa dilakukan termasuk makan besar bersama keluarga, memberi ampau dan melakukan ziarah ke rumah saudara mara. Ha, seterusnya, Festival Kuih Bulan pula melambangkan kesetiaan dan Penghormatan kepada nenek moyang. Dalam perayaan ini, masyarakat Cina akan berkumpul untuk makan malam bersama, memberi kuih bulan kepada saudara serta berdoa untuk kesejahteraan keluarga. Kedua-dua perayaan ini menunjukkan bahawa etika dan nilai moral seperti hormat, kasih sayang dan perpaduan keluarga amat ditekankan dalam budaya masyarakat Cina. Baik, terima kasih, kasih Anis atas penerangan tersebut. Tapi saya ada satu soalan untuk dibincangkan secara kritikal. Uh, pada pandangan Anis, bagaimana nilai etika yang diamalkan dalam perayaan masyarakat Cina boleh menyumbang kepada perpaduan antara kaum di Malaysia pada masa kini? Okay, terima kasih Aini atas soalan tersebut. Pada pandangan saya, nilai etika yang diamalkan dalam perayaan masyarakat Cina seperti hormat menghormati, semangat kekeluargaan dan toleransi budaya dapat menyumbang kepada perpaduan antara kaum di Malaysia. Sebagai contoh, amalan rumah terbuka semasa tahun baru Cina memberi peluang kepada masyarakat pelbagai kaum untuk saling berkunjung, bergaul dan menghargai budaya masing-masing. Melalui interaksi ini, hubungan antara kaum menjadi lebih baik dan lebih rapat dan prasangka atau prejudis dapat dikurangkan sekaligus membantu mewujudkan masyarakat yang harmoni dan bersatu padu. Baik, terima kasih Anis atas jawapan yang um, padat itu. Jadi seterusnya, setelah meneliti kedua-dua tamadun dari sudut etika dan amalan dalam perayaan, kini kita akan melihat persamaan dan perbezaan um, etika antara tamadun Cina dan tamadun India. Dengan itu saya menjemput Iza untuk meneruskan perbincangan. Dipersilakan. Terima kasih. Seterusnya saya akan membentangkan perbandingan etika antara tamadun Cina dan juga tamadun India. Okey, secara keseluruhannya kedua-dua tamadun ini mempunyai banyak persamaan dari segi nilai etika. Walaupun perbezaan dari aspek budaya dan agama, antara persamaan oh, utama ialah hormat dan adab. Kedua-dua tamadun menekankan kepentingan menghormati Ibu bapa, orang yang lebih tua, serta menjaga hubungan sesama manusia. Toleransi dan kerjasama. Masyarakat dalam kedua-dua tamadun mengutamakan keharmonian hidup dan saling membantu demi kesejahteraan bersama. Kasih sayang dan nilai kekeluargaan. Keluarga dianggap asas masyarakat dan menjadi institusi penting dalam mendidik nilai moral. Namun begitu, terdapat juga perbezaan dari segi asas pemikiran etika. Tamadun Cina berasaskan ajaran konfusianisme yang memberi penekanan kepada hubungan sosial, peranan dalam kekeluargaan dan tanggungjawab terhadap masyarakat. Uh, Taman India pula berlandaskan konsep Dharma iaitu tanggungjawab moral dan spiritual yang menghubungkan kehidupan manusia dengan nilai kerohanian. Selain itu, pendekatan pengamalan etika turut berbeza. Taman Nur Cina menekankan kestabilan sosial dan disiplin melalui struktur keluarga dan hierarki manakala Taman India menekankan keseimbangan hidup dan kesucian jiwa. Namun begitu, matlamat akhir kedua-dua tamadun ialah tetap sama, iaitu melahirkan masyarakat yang berahlak mulia, bermoral dan hidup dalam keharmonian. Perbandingan ini menunjukkan bahawa etika memainkan peranan penting dalam membentuk identiti budaya dan perpaduan dalam masyarakat. Terima kasih. Betul sekali saya setuju dengan Iza dan terima kasih Iza atas analisis yang jelas untuk merumuskan keseluruhan pembentangan kali ini. Uh, saya menjumpa Suzanne untuk menyampaikan kesimpulan perbincangan. Dipersilakan Suzanne. Terima kasih Aini. Untuk merumuskan keseluruhan perbincangan kami, jelaslah bahawa etika memainkan peranan penting dalam adat rezam dan perayaan masyarakat. Etika bukan sahaja membimbing tingkah laku individu, tetapi juga mencorakkan peradaban dan identiti masyarakat yang berakhlak. Dalam perbandingan dua tamadun yang dibincangkan, tamadun Cina menekan nilai keharmonian sosial, kesetiaan, tanggungjawab serta hormat kepada orang tua. Tamadun India pula mengutamakan nilai kebenaran, satya, tanggungjawab dharma dan belas kasihan, ahimsa dalam kehidupan seharian dan perayaan. Walaupun berbeza dari segi budaya, kedua-dua tamadun berkongsi nilai etika yang sama seperti hormat menghormati, toleransi, kerjasama dan kesejahteraan. Nilai-nilai ini bukan sahaja dipelihara dalam perayaan tradisional tetapi juga menjadi asas keharmonian masyarakat berbilang kaum di Malaysia. Oleh itu, dapat dirumuskan bahawa etika dalam adat dan perayaan berperanan sebagai medium perpaduan serta perlu terus dipupuk dalam kalangan generasi muda agar budaya saling menghormati dapat dikekalkan demi keharmonian negara. Terima kasih Suzanne. Um, sedar tak sedar, kita telah sampai ke pengakhiran perbincangan kita. Jadi dengan itu, selesailah pembentangan daripada kumpulan kami bertajuk Etika dalam Adat Resam dan Perayaan bagi Tamadun Cina dan India. Kami berharap perkongsian ini dapat memberi gambaran yang jelas tentang kepentingan etika dalam membentuk masyarakat yang beradab dan harmoni. Sekian, terima kasih.